Bendera apa? Oh, Amma tahu ya, Amma. Ha, ni apa? Bendera apa? Bangunan Sultan Abdul Samad. Siapa pun? Okay, Alidas, next. What is that? Apa? Inara, favorite. Apa? Apa nama dia? Apa dia? Hah? Okay, sama sebut. Jiaozi. Dumpling. Biasa dalam ni ada daging, isi udang, ada ayam. Pernah makan tak? Okay, yisang. Okay, dia letak sayur. Lobak merah. Lobak putih. Halia. Ada ikan mentah. Dan kacang. Lepas tu dia letak sos plum dengan jus limau. Okay, dim sum. Okay, yang ni orang Cina ke makan? Cina. Ah, yes. Esok kalau nak bawa ni pun boleh, dim sum. Dim sum ni sedap. Dia kukus je. Makanan sihat yang ni lah dim sum. Sedap kan? Okay, kat bawah ni dia letak air. Bila air tu panas, bila kita tutup, dia pun masak lah. Okay, bila masa kita makan ketupat ni? Masa raya. Raya Aidilfitri. Raya Aidiladha. Raya kampung. Ah, dekat kampung. Dekat bandar tak boleh makan. Okay, itu apa? Ha, siapa tahu? Ha, tak tahu ni. Bau apa? Bau kuih. Bau lu. Dia rasa dia manis. Macam mana nak buat? Kena guna telur, tepung, gula pasir, minyak. Pernah nampak tak? Kenalah makan bau lu. Okay, yang ni? Lemang. Lemang dimasak kat dalam apa tu? Dalam api. Dalam api, memang api. Dia masak dalam apa ni? Pokok ni, nama pokok tahu tak? Alamak, semua orang tak tahu. Buluh. Dimasak di dalam buluh.